Bum. Mumuy. Bum. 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 Bumbung. Ah, oke. Okay. Bumbung. Dua patah. Meriam. Menginap. Me. Pe. Me. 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 Ri. Mengi. Ri. Meni. Ri. Meri. Yam. Merinam. Meriam. Meri. Yam. Meringam. Yam. Meriam. Meri. Yam. Yam. Meriam. Bulung. Meriam bulung. Patah perkataan. Pun. But. Pun. Pun. Pul. Pun. Punti. Bun. Pun. Pun. But. Pun. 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 Punti. Astagfirullah. Punti anak harus sudah malam. Damn. Satu. Terengganu. Terlalu. Te. Te. Reng. Tere. Terengganu. Saya hebat tau sebenarnya. Last, saya last. Tangkap. Tangkap basah. Tangkap basah. Tangkap basah. Astagfirullahaladzim. Tangkap ikan. Tangkap ikan. Hai, assalamualaikum. Saya Wania Sita. Saya cuma nak mengucapkan terima kasih banyak kerana support Menahan Rindu. Ini adalah single pertama saya. Terima kasih banyak dan teruskan support saya. Lagu-lagu yang akan datang, insyaAllah. Dan jangan lupa ikuti perkembangan saya dekat Instagram saya, Wani Hasrita. WANYHSRITA. Dan Wani Hasnizer's fan club saya. Thank you. Anda semua memang tak puas kalau tengok meletup setiap minggu, kan? Kalau korang semua memang suka klik-klik. Jadi jangan lupa untuk klik. Subscribe. Subscribe. Guys, please. Please, guys. Subscribe.